Assalamualaikum geng. Kali ni kita nak cerita pula berkenaan dengan pensel bag yang saya selalu pakai. Okey, ni ada dua. Satu ni jenama Ofma Zarina. Okey. Yang satu lagi brand daripada Drave Guerrero 90. Ni yang kecil lah. Okey, Drave Guerrero ni dia ada banyak saiz. Ada 90, ada 100, berapa dah tengok nanti. Korang tengok je lah dalam saya punya profile nanti. Korang boleh klik saja showcase. Sekat situ ada macam-macam jenis barang. Umpan pun ada. Beg mancing pun ada. Okey. Kalau korang berminat apa-apa, korang tekan je kat showcase tu. Okey. Boleh dapatkan macam-macam jenis barang. Okey, ni dua ni. Sesuai untuk nak main. Kata set casting untuk ikan toman. Okey. Semoga info ni bermanfaat untuk pemburu-pemburu toman sekalian. Okey, jumpa lagi geng.